subsidi minyak. Sebab apa? Kebanyakan orang perlukan subsidi minyak. Sebab minyak merupakan barang keperluan. Nah, di dalam ekonomi sekarang, semua orang memerlukan pengangkutan. Dia perlukan minyak. Jadi minyak merupakan barang keperluan. Jadi golongan yang tak mampu, kalau tidak tanpa subsidi, dia tidak mana akan meningkatkan kos dia, kos sara hidup meningkat. Jadi golongan kaya pun curut mendapat faedah. Jadi akan menguntungkan mereka. Tapi cuba perspektif lain, cuba dibayangkan subsidi, wang dibelanjakan untuk subsidi itu digunakan untuk menyelesaikan masalah pengangkutan. Jadi sebab apa orang nak perlukan minyak ini? Sebab pengangkutan. Jadi kalau sekiranya dia panggil dirah demand, sebab dia perlu pengangkutan, dia perlu demand pada minyak. Jadi kalau sekiranya pengangkutan awam dia lebih efisien dan lebih murah, boleh jadi orang akan kurang permintaan terhadap minyak. Jadi contohnya katakan sebahagian daripada perbelanjaan subsidi kerajaan itu dibelanjakan untuk memperbaiki perkhidmatan awam, pengangkutan awam. Jadi boleh jadi rakyat lebih suka kan. Jadi tak kisah walaupun minyak mahal, sebab dia tidak ada keperluan sangat. Sekarang ni keperluan ada, sebab di dalam teori ekonomi kan, permintaan itu demand adalah harga di permintaan itu bergantung kepada kemampuan, maknanya willingness and able, orang willing and able. Kadang-kadang kita willing nak beli, macam minyak kan, minyak harga mahal sebab kita perlu pakai perlu ada pengangkutan. Jadi kita kena beli minyak, willing nak beli tapi tak mampu. Jadi jadi tepat itu yang menjadi tekanan kepada kos sara hidup. Sebab itu kalau sekiranya ada alternatif, kerajaan boleh mengurangkan, sekiranya diberi secara bersasar, mana golongan yang betul-betul perlu saja diberi. Jadi yang tak perlu itu dikurangkan, maka peruntukan itu boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah asas itu. Masalah asas adalah keperluan pengangkutan.